Itu apa nama dia? Landing protease. Itulah lining yang separate. Bila you and when you are talking, dia akan tutup laluan pemakanan. But when you are eating, dia tutup pernafasan dan makanan boleh lalu. That's why masa minum, you tak boleh bernafas. Bila you minum air, apa you buat? Look. Like literally you holding your breath, betul tak? Itu maksud saya. Pernah tak you bernafas sambil minum air? What happened? Apa jadi? Tersedak air keluar daripada hidung. Masa you makan, kawan tengah buat lawak ni. Nasi ni, makan-makan kawan buat kelakar, you nasi keluar. Nasi keluar, nasi biryani pula. Panjang ni, apa you buat? Nasi dalam ni sini. Buanglah bang. You jangan tak? Jangan makan balik bang, memang sedap pasir sikit lah tadi. Okay, so itu maksud saya. So first thing first, you kena tahu macam mana boleh tercekik. So now bila tercekik, dia ada tanda dia. So yang pertama sekali, so apa dia boleh buat? Anak bang masa boleh bernafas tak? Tak boleh bernafas, yang pertama. Yang kedua, dia boleh bercakap tak bang? Tak boleh lah. Yang ketiga, dia tak boleh batuk. Tiga benda ni memerlukan oksigen, memerlukan udara. Kalau kita tengah bercakap, orang tutup mulut, boleh bercakap tak? Tak boleh. So bila tercekik, tak boleh bernafas, nombor empat pun sampai, apa dia? Biru. Kenapa jadi biru bang? Tak ada oksigen? Tak ada oksigen. So nombor lima, tanda orang tercekik. Biasa kalau tercekik, orang tu dia buat apa? Dia pegang tangan kat mana? Dia akan pegang dekat leher bang. Belum pernah lagi tercekik pegang kat sini. Weh tolong weh aku tercekik. So dia akan pegang kan? Dia akan pegang kat leher. Rupa dia macam ni. Dia akan panik. Dia akan panik. Rupa dia macam tu. So yang ini ada tak dalam buku? Aku ada buka buku apa bang? 26. Tolong lipatkan page 26 tu. Tandakan page 26 tu. Very important. Remember. Page 26. Cuba. Yang ada apa tanda tu, tolong tanda. Satu aku di sana dah ingat. 26. Okey, nampak tak Cik Zadi jumpa? Boleh. Boleh. Terima kasih. Okey, so ini yang berlaku. Muka orang sikit macam tu. Right? So kita kena bantu mangsa guna teknik. Abang guna tu apa Cik Wan? Tahu tak nama teknik abang guna tu? Tahu teknik tapi tak ingat nama betul. So nama teknik tu adalah Hamlisch Maneuver. Tolong baca 1, 2, 3. Hamlisch Maneuver. Lagi sekali 1, 2, 3. Hamlisch Maneuver. One more time. Hamlisch Maneuver. One last time. Hamlisch Maneuver. Kenapa I repeat sampai 5-6 kali? Kenapa? Itu je soalan daripada Hamlisch Maneuver. Ada 6 soalan. Kalau you tak tahu nama istilah tu, you don't know which one is which. So kena tahu Hamlisch Maneuver. Tapi kenapa nama dia susah sangat nak ingat? Why the name is Hamlisch? Kenapa nama ni bukan not so English? Sebab yang jumpa dia adalah saintis, doktor. Doktor saintis yang dia jumpa from Germany. So nama dia lah Dr. Henry Hamlisch. So dia claim lah nama dia I punya teknik. So I claim lah nama I macam tu. Tapi malam ni 100 years ago dia sudah mati. Sebab apa? Dia berlutut. Tak ada kaitan dengan tercekik pun. Dia sudah tua. Jangan sambung ayat-ayat ya. Dia mati sebab apa? Tercekik. Tak ada. Okay, jangan sambung saya punya cerita. So, Hamlisch Maneuver macam mana nak tolong pertama sekali? First aid ni buat apa? Apa dia buat? Dia kena double confirm dulu. Tiga soalan ni. Pertama, apa dia buat? Are you choking? Yang pertama, tercekik ke cik? Okay, yang kedua, apa dia buat? Either one lah. You perkenalkan diri dulu. My name is Eddie, contohnya. Boleh saya bantu? Minta kebenaran tu lah sekali. So, that dia clear apa soalan you. Number one apa? Tanya dia, are you choking? Yang kedua, minta kebenaran ataupun perkenalkan diri. My name is Eddie. Yang ketiga, minta kebenaran. Minta kebenaran dia. Kalau saya prefer minta kebenaran tu dah sekali. Sebab dia clear yang you dah minta permission. Okay, so that you clear. Sometimes orang, dia tengah panik, dia tak dengar arahan you dengan jelas. Tiba-tiba you peluk dia, dia akan terkejut lah. Tahu-tahu terus keluar benda tu. Okay, so you kena ask permission. Especially kalau mangsa you adalah ladies. Okay, so ladies minta ladies yang tolong lah. Lelaki minta lelaki yang tolong. Okay, boleh? What if mangsa tu ladies, you have to add on one more question. Walaupun mangsa tu ladies, kenapa? Yes,
You kena tanya dia, pregnant tak? Kenapa? Walaupun tak nampak macam mengandung, kenapa you kena tanya dia macam tu? Sebab orang mengandung first trimester tak nampak. Hanya tanya daddy sahaja. Jangan pula dia pergi tanya Aimee, Aimee, are you pregnant? No. Aimee, kalau orang tanya soalan awak kat mentor, apa buat kat dia? Awak cekik dia baik betul tak? So tiga soalan saja. Pertama sekali, cik tercekik ke? Apa dia buat? How to respond back to me? Yes, yes, yes. Tak boleh yes. Kalau dia yes, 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 you cekik dia. Kenapa? Dia tipu. Ataupun dia boleh cakap. Tak bahaya sangat. So, are you choking? Okay, my name is Eddie. Can I help? Tiga soalan saja. Jangan sembang lama-lama. Jangan tanya biodata dia lahir kat mana, single ke, no. No need. Mangsa tak ada masa. Okay? Are you joking? Can I help? Kalau masa saya perempuan, apa saya buat? Are you pregnant? Dia kata dia tak mengandung. Okay, apa saya buat lepas tu? Saya pergi belakang mangsa, keluarkan satu jari, and then saya cari pusat mangsa. Sekarang saya nak semua orang keluarkan satu jari, cari pusat sendiri. Bukan pusat member, sendiri. Tak payah ke sana. Sendiri. Dah. Find your own belly button. Jumpa. The other hand, lipat ibu jari. Buat penumbuk. Okay, buat penumbuk. And then, halakan ke dalam. Kat mana nak letak ni? Dekat kawasan abdomen. Dekat six-pack. Pusat kat pusat. Ini kat six-pack. Ada orang tak jumpa six-pack kat mana kan? One pack dia ada. Tak apa, letak je. Okay. Jari kat pusat tadi keluarkan. Buka tangan and cover your fist. Tutup penumbuk you tadi. Cara dia adalah you kena push inward and upward. But in one motion, dalam satu langkah pergerakan. Bentuk J. Bentuk J. Naik ke atas sampai keluar. Sampai bila? Sampai benda objek tadi keluar. Ada tak I mention berapa kali? Meaning that sampai benda terkeluar. Okay? Tapi kadang-kadang mangsa you macam ni. Apa ni? Tinggi sangat. Macam mana you nak bagi dia sama tinggi? Ataupun at least kurang sikit rendah dia. You kena minta mangsa kangkang. Spread the legs. Kangkang sikit. Bila dia kangkang, so dia akan level dengan dia punya tinggi lah. Okay, so untuk bagi stable, kaki you in between their legs, masuk satu kaki. Okay, so macam ada anchor lah. Ada anchor to support yourself. Macam taekwondo. Okay, taekwondo kita panggil apa this position? Bahasa Melayu. Kuda-kuda. Okay, bahasa Inggeris? Cikgul, jangan senang dengan buat duit. Daripada pagi tadi kumit tangan. Horse-horse. Okay, kita buat. Hilang sikit saya tau. Okay, so kita buat horse-horse. So, tekan. Kalau kelas saya ada English foreigner, macam mana saya nak explain dia kata horse-horse? Okay, kita buat horse tenses. Horse tenses. Okay. Okay, rupa dia macam mana? Macam macam video ni. Okay, I tunjuk you satu video. How to perform. Let's go. Cik, nak cekik ke? Boleh saya bantu? Nama saya Eddie. Saya pergi belakang. Sampai dia buat. Sampai dia keluar. Cuba tengok. Apa yang dia tak buat? Satu benda apa ni? Kaki dia tak buka. Kenapa? Sama level. Sebab dia dah memang sama tinggi. Sama tinggi tak ada masalah lah. Okay? Nak lagi clear, I need everybody to stand up. Find partner same gender. Kalau dia tak. Apa parti yang buat dia tinggi tak boleh. Okay, cari mangsa lelaki. Perempuan cari mangsa perempuan. Siapa tak ada partner? Ada. Liana dengan ni lah. So pertama sekali, apa yang saya nak buat, salah seorang daripada you angkat tangan. Only one of you from each partner, seorang je angkat tangan. And then point to your partner, tunjuk dekat partner you. And repeat after me. Awak?
Awak? Awak. Tercekik. Mangsa sekali. Mangsa sekali cekik. Okey, jom ikut selepas saya kita buat step by step boleh? Step by step. Pertama sekali tanya mangsa, cik tercekik ke? Mangsa sekali. Okey. Soalan yang kedua, kenali nama saya Edi. Ya. Sekejap. Sabar. Saya cakap nama saya Edi tu saya. Janganlah you pun Edi. Nama saya Roy pun. Nama saya. Okey, boleh saya bantu tanya dia? Boleh. Okey, wanita tambah lagi soalan apa dia? Pregnant ke tanya dia? Tak payah tanya yang itu. Okey dah. Lepas dikata tak pregnant ataupun dia mangsa lelaki, apa nak buat? Pergi belakang. Mangsa, stand by, first aid, keluarkan satu jari. Tinggi. Pusing jari. Cari pusat mangsa. Sekejap. Sabar. Yang saya cakap cari bukan korek. Tak payah dah sampai gila. Kawan tu sampai dalam baju tu pergi. Luar saja. Okey, tangan sebelah buat apa? Lipat ibu jari, buat penumbuk, letak dekat atas. Dekat kawasan abdomen. Okey. Tutup tangan. Jangan lupa. Okey, tutup penumbuk tu. Tutup. Tak sampai sampah ni bang. Sampai. Okey, so tutup tangan. Lepas tu nak buat apa? Tekan. Okey, sabar. Jangan tekan dulu. Saya cakap 1, 2, 3. Awak tekan olok-olok. Ingat olok-olok. Saya tak nak keluar nasi tadi bersepah. Ready? Dia tekan 1, 2, 3. Awak tekan mangsa. Boleh? Ready? 1, 2, 3. Sekali. 1, 2, 3. Okey, sekejap mangsa. Mangsa rasa apa lepas dia buat macam tu? Abang dah jangan perut lama-lama bang. Baik macam tu. Lagi satu yang tekan yang ini tangan. Yang punggung jangan jalan. Punggung saya ini tak payah gerak. Ini je gerak. Boleh? Okey, mangsa rasa apa? Sakit tak? Sakit. Senak kan? Rasa macam nak balas dendam betul? Okey, sekarang mangsa pegang leher mangsa. Puan Sekedah tanya soalan yang pertama. Saya bantu. Bagi belakang dia. Okey, ini tak sabar-sabar tu. Aku tahu kau tercekik pusing. Okey, pergi belakang dia, keluarkan satu jari. Pusing-pusing jari. Nak buat apa dengan jari tu? Tangan sebelah mana? Tangan sebelah lagi. Tutup, letak dekat penumbuk. Dekat atas sana. Okey. Lepas tu tutup penumbuk tu dengan jari tadi. Abang sampai tak? Macam tak sampai je tu. Tutup. Tutup bang. Tangan tu tutup. Okey dah. Ready? Muka nak balas dah. Yang belakang dah ready. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bagus, bagi tepukan untuk masing-masing. Boleh duduk. Ada yang bagus, ada yang tekan dengan perasaan. Maksudnya memang dah lama dia nak buat. Memang dah lama dia nak balas lah. Okay? Right, so itu adalah beberapa keadaan. Kalau ada kawan, kalau kawan tak ada macam mana? Kawan tak ada, nak buat apa? Selalu kadang-kadang tercekik seorang-seorang ni banyak berlaku masa bulan puasa lah. I don't know why. Banyak lelaki je selalu kena. Kenapa bang? Masa bulan puasa tercekik seorang-seorang. Okay, so apa nak buat kalau tercekik seorang-seorang? Okay, apa kena buat? Tengok video ni. So dia buat apa tu? Tekan sendiri.
walaupun muka dia tak berapa meyakinkan. So okay, ni yang kedua lah. Guna apa tu? Use a chair. Paling bagus, paling afdal guna kursi yang itulah. Macam tu, macam you duduk pun bagus. Kalau boleh jangan guna kursi apa? Kursi kat office tu. Kursi kat office macam mana? Tinggi. Tinggi okey. Ya apa? Ada roda. You pun guna kursi roda, tahu-tahu tekan sampai bateri. Boleh tak guna kursi roda? Boleh. Boleh tapi sandar. Sandar tinggi. Okey. So kalau kanak-kanak macam mana? Ibu mengandung, ni ada soalan tadi. Ibu mengandung dan juga apa? Okay, so ada tadi adalah peserta dalam 2-3 orang. Saya tak nak sebut nama. Ada seorang tangan sampai. Satu lagi. Okay, adik yang tadi tu dia buat apa? Dia siap. Sama-sama pegang. Dia tolong lagi peserta dia, sama-sama support. Boleh tak macam tu? Bekerja sama boleh tak? Tak boleh. Cara dia buat macam ni. Tengok depan. Dia buat apa tu? Okay. Apa dia buat? Dia tekan macam tu lah. Okay, so what if kalau mangsa you adalah seorang kanak-kanak? Nak buat apa kalau kanak-kanak? Sama je, tapi ikut ikut tinggi budak. Ataupun dia duduk atas kerusi ke, you minta budak tu duduk atas dia punya lap, and then you tekan. What if kalau mangsa tu baby? This is good knowledge and also masuk exam juga. Okay, I bring a baby also. This is my baby. Hari-hari memang I simpan dalam bag je. Kerja dia tercekik lah. Siapa ada baby kat rumah? Angkat tangan. Siapa ada baby kat rumah? Ada tak? Ada yang tengah ada baby ke? Expecting mum ke? Ada tak? Ada. Okay, biasa baby tersedak apa? Baby selalu tersedak susu. Siapa lagi selalu tersedak susu selain pada baby? Bapak baby. Aduh, bapak baby tersedak susu, jangan buat apa-apa. Ya kan? So, kalau anak baby tersedak susu, apa yang nak buat? Apa tanda-tanda baby tersedak? Apa tanda dia? Lately banyak kes baby mati tersedak tu lah. So, apa nak buat? Number one, the signs, this is good knowledge. So, number one is, you tengok dia macam mana. Ni apa ni? Dia meronta ni. Bukan tangan dia, kaki semualah. Dia kan? Dia meronta ni apa ni? Dia tengah lemas. Alah, kalau kita tengah lemas dalam mana, apa kita buat? Meronta lah, kita akan suffocate. Number one. Number two, muka baby? Biru. Terus biru. Orang dewasa lambat. Baby dia terus biru. Okay? And then, lepas tu, muka dia menangis tak keluar. Tak keluar suara. Maksudnya ada blockage. Dah ada block. Dia dah block lah, dah mute lah mulut dia. So, dia macam tu. So, you kena buat apa ni? Tepuk belakang lah. Nama teknik ni tolong catat. Nama teknik adalah sandwich method. Sandwich method. Sandwich roti sandwich. Sandwich tu ejaan dia. Method. Cara. Cara sandwich. Ataupun teknik sandwich. Tulis dulu. Kenapa? Sebab kalau orang dewasa nama teknik apa? Lupa dah. Nama teknik orang dewasa apa? Sandwich maneuver. Kalau baby? Sandwich. Kalau ibu mengandung? Ibu mengandung teknik dia apa? Tetap sandwich method. Kalau kanak-kanak? Kalau ibu mengandung sandwich maneuver. Kalau kanak-kanak? Sandwich. Tetap sandwich maneuver. Kalau baby? Sandwich method. You have to know masa bila nak guna this technique. Okay. The first one apa yang kena buat? Okay. Sekejap tu. Okay, lepas kita berhenti sebentar. Apa you kena buat number one is, you kena pastikan mangsa ini, you kena support kepala. Okay, boleh dapat semua. So, lepas tu, gunakan your lap untuk support barat baby. Kaki you kena kepit. Kenapa I kena kepit kaki dia? Sebab dia? Sebab dia tengah meronta. Kalau you buat macam ni, dia bebas. So, kepit kaki. And then, the other hand, you buat C-clamp. Ni C. C, clamp dekat mana? Dekat kepala. And then you flip over the baby like this to the other side and secure the legs. Kaki dia macam tu. And then you back slap sebanyak 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Berapa kali? 5 kali. Kalau baby tak nangis, nak buat apa? Tak ada bunyi lagi. Apa you buat tak? You kena flip macam ni. Kepit kaki. 2 jari tekan dada 5 kali.
Ibu jari tekan dada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Tak nangis lagi ni. Aduh, macam mana ni? Sini. Ibu apa? Ulang lagi sekali. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Boleh? Jelas? Any question? Okay, so let's say after you buat the technique didn't work, mangsa still tak bernafas ataupun dia daripada macam ni, suddenly after a while. Oh, what happened? Ha, dah, ni dah jadi apa ni? Bukan pasal ni. Belum lagi. So, dia jadi apa ni? Dia dah stop. Stop breathing. Ha, dah stop breathing, kena buat apa? Boleh tak you buat macam ni lagi? Tak boleh, you kena perform CPR. So, dah tak jadi pula, baby dah jadi. So, apa you buat, you pergi dekat sini. Alihkan any dangers. So, the next one, apa you buat? DRCAD, D apa? DRCAD, bahaya. Okay, dah dia klikkan bahaya, number one, number two. Respon macam mana? Untuk baby, you jangan tepuk sini. Cik, cik okay ke? No, baby sini. You buat apa? Flick ke, you step ke. Sebab currently for this baby, tempat paling sensitif, tapak kaki. You geletik ke, okay. Kalau tak percaya, kalau photos yang ada baby kat rumah, apa yang you buat? After your wife, tidurkan baby tu. Try. Try, ha? You jentik. Nangis tak baby? Kalau dia nangis, you yang nangis lepas tu. Confirm. Speaking of experience lah. Okay, I pernah try sendiri, memang kena lah tengok wifi. Okay, so you jentik sini. Tak ada respon. Lepas tu nak buat apa? You buat apa lepas tu? Tak ada respon? Sebelum tekan? Call apa semualah. Lepas ni kita buat chest compression. Chest compression baby, jangan macam ni. Instead, macam ni. Dua jari. Tekan tengah dada, berapa kali? 5 kali. 5 kali lagi? 15. Berapa kali CPR? Tadi ni tepuk tu tercekik, ni CPR. 30. Konsep sama, cara berbeza. Okay, cara macam mana? Dua jari. Berapa dalam? 2 inci. 2 inci sampai lantai, bang? Ni dah ada baby, bukan ada orang dewasa. Sila catat, bayi punya kedalaman adalah sebanyak 1.5 inch, 1.5 ataupun 1/3 badan. 1.5 inch. Okay, berapa kali hembusan pula? Berapa hembusan? 1, 2. Konsep sama. Berapa? 2. Cara berbeza. Cara dia adalah you kena ngangang besar-besar and cover mouth and nose at the same time. Cover mulut dengan ni. Ni ngap dua-dua sekali. Jangan picit hidung baby. Jangan. Kenapa? Pertama, first, bila you picit hidung bayi, muka bayi ni kecil, so boleh cover terus. Yang kedua, hidung baby masih develop. Dia still developing. So kalau you pinch the nose, kita takut it might rupture dia punya blood vessel inside, and then the blood can go to the lung. So jangan long picit hidung baby. Okay, sebab masih fragile. So you ngah dulu terus, boleh? Okay, berapa kali tekan dada? 30. Berapa jari you pakai? 2. Berapa dalam? 1.5. Berapa hembusan? 2. Dekat mana nak hembus? Mulut dengan hidung sekali. Is that clear? Yes. Any questions? No questions. Okay, so kalau tak ada soalan, kita take a break boleh? Yeah. Kita break sampai pukul 4, okay? Yeah. Kita sambung balik lepas tu pukul 4. Thank you very much. I letak baby depan if anyone to try. Okay? Boleh lihat dulu. Pukul 4 langsung balik.